sekarang ni baru saya baru pas merakamkan satu album. Satu single. Saya baru lepas merakamkan satu single bersama dengan principal saya iaitu Amy Search. Lagu yang terakam dan yang terakam tu ialah lagu Simetri, ciptaan Audi Mode, dan mungkin akan keluar dalam bulan Oktober insyaAllah. Kalau tak ada arah bintang, insyaAllah kita akan keluarkan sebaik mungkin lah. Dan ikuti, lepas tu kita ada satu lagi single sebab saya pula saya tak terkerja-kerja untuk membuat album. Bagi saya perlu dalam album saya apa yang saya nak kualiti dalam album saya. So saya tak terkerja lah untuk mencari lagu. Saya akan buat pilihan yang terbaik lah untuk album saya lah. So memang agak lambat sikit lah, so saya kena sabar. Boleh nyanyi sikit lagu terbaru? Simetri. Simetri. Sudah susah mahu yang mudah, sudah mudah jangan bikin payah.